Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam satu Malaysia Alhamdulillah Rabbil Alamin Wabihi Nasta'in Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Datuk Pengurusi Tetap Saudara Timbalan Pengurusi Tetap Wakil-wakil Majlis Tertinggi yang amat berhormat Dato' Sri Panglima Nusra Haji Aman Yang berhormat Dato' Ahmad Syabrici Yang berhormat Dr. Muhammad Fuad Zakashi Yang amat bahagia Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi Yang berhormat Dato' Naib Ketua Pemuda Ahli-ahli jawatan kuasa pergerakan pemuda Ketua-ketua pemuda negeri Para perwakilan dan pemerhati Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Yang maha pengasih lagi maha penyayang Kerana dengan rahmat dan izinnya Dapat kita semua berkumpul Di Dewan Merdeka yang penuh bersejarah Di pagi yang berbahagia ini Bagi urusan perhimpunan agung tahunan kita Selaras dengan lunas-lunas demokrasi Perlembagaan dan tradisi parti kita bersidang sekali lagi bagi menilai dan membahas bukan sahaja pencapaian kita dan parti kita, bahkan hala tuju dan garis panduan perjuangan seterusnya. Di atas landasan ini adalah diharapkan agar apa yang kita kerjakan diterima sebagai ibadah dan semoga kita dilimpahkan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu Wataala. Saudara perwakilan sekalian, sebagai sebuah organisasi politik yang berteraskan pencapaian, hal tuju pemuda AMNO perlu diukur dengan beberapa petunjuk prestasi selaras dengan saranan yang amat berhormat timbalan presiden semasa ucapan perasmian beliau semalam dan juga pada tahun lepas. Secara khususnya, antara petunjuk prestasi politik yang menjadi kayu ukur kepada keberkesanan kita adalah pertambahan ahli dan juga sokongan pengundi muda terhadap AMNO dan Barisan Nasional. Sukacita saya maklumkan bahawa semenjak penggal baru ini, pemuda AMNO adalah penyumbang keahlian baru yang terbesar kepada parti berbanding sayap-sayap lain dan parti duduk sendiri dengan pertambahan sebanyak 41663 ahli yang membentuk 43% daripada keseluruhan ahli baru amnu. Walaupun kita boleh merasa bangga dengan perkembangan ini, saya harap usaha pemuda di setiap cawangan dan bahagian akan dapat dipertingkatkan lagi kerana ada setengah bahagian yang hanya umpama melepas batuk di tangga dengan penambahan bilangan yang begitu kecil sekali. Setiap bahagian perlu mengambil tanggungjawab untuk meningkatkan jumlah pertambahan ahli baru seterusnya mendaftar mereka sebagai pengundi. Sebagai parti gerakan masa, kita sememangnya memerlukan penglibatan besar dari anak-anak muda di peringkat akar umbi. Saya tidak mahu dengar lagi kes-kes di mana terdapat mereka yang mahu menyertai AMNO terpaksa menunggu beberapa tahun kerana karenah birokrasi dan juga sabotaj politik daripada mereka yang merasa terancam dengan kedatangan bakat baru. Saya telah berjuang untuk memastikan ketua pemuda cawangan dapat menandatangani borang keahlian baru demi memudahkan anak muda menyertai AMNO. Pindaan ini perlu dimanfaatkan dengan usaha yang meluruh dan berterusan agar kekuatan jumlah keahlian kita dapat ditambah. Kita telah melihat bermulanya bibit perubahan positif pengundi muda dengan beberapa siri pilihan raya kecil. Di Manik Urai, Bagan Pinang dan juga Ulu Selangor. Keputusan dari saluran-saluran muda menunjukkan satu anjakan penerimaan generasi muda kepada AMNO dan Barisan Nasional. Di Hulu Selangor contohnya, kita telah memenangi 30 saluran pengundi muda pada pilihan raya kecil yang lalu berbanding hanya 11 dalam pilihan raya umum 2008. Pastinya ada beberapa faktor yang membawa kepada perubahan ini Tetapi apa yang dapat kita halusi daripada semua keputusan ini adalah kebangkitan amno dan barisan nasional dalam pertimbangan pilihan politik generasi muda antaranya hasil dari usaha pemuda dalam memenangi hati mereka harus diingat bahawa kira-kira 80% atau hampir 3 juta daripada pengundi baru pada pilihan raya umum akan datang terdiri dari pengundi muda Peratus undian mereka dijangka naik daripada 41% pada pilihan raya umum ke-12 kepada 49% pada pilihan raya umum ke-13 nanti. Ini selari dengan dapatan kajian kita yang menyatakan bahawa 75% orang muda merancang untuk keluar mengundi pada pilihan raya akan datang. Pada masa yang sama, kajian kita juga mendapati bahawa 62% daripada mereka yang adalah kelompok atas pagar yang hanya akan memilih parti dan calon yang dianggap terbaik. Kita mesti menerima hakikat bahawa pengundi muda sekarang boleh menilai antara retorik dan servis, wayang tinggi atau usaha yang jujur dan ikhlas. Politik yang sering kali hanya bermodalkan retorik, demonstrasi membuat laporan polis dan mendesak kerajaan untuk menangkap siapa saja yang tidak sehaluan dengan pemikiran politik kita walaupun sesuai dalam konteks tertentu tidak lagi digemari oleh anak-anak muda kemungkinan besar cara berpolitik begini hanya akan mengakibatkan mereka pergi lebih jauh dari kita peredaran zaman juga menuntut kita mencorakkan kepimpinan muda yang lebih terbuka dan progresif yang disegani oleh setiap lapisan masyarakat dan juga semua kaum dan agama. Ini juga konsisten dengan politik moderat atau siasah wasatiyah yang diamalkan oleh Yamak Muhammad Presiden AMNO sendiri. Politik kontemporari juga tidak lagi mengizinkan kita untuk bergantung kepada politik teka-teki di mana strategi dicongak hasil telahan sendiri tanpa merujuk kepada pandangan dan buah fikiran kumpulan sasa. Kebangkitan pemuda muda menuntut cara dan hala tuju baru. Pendekatan ini telah kita lunaskan melalui satu proses penglibatan atau engagement proses yang sebelum ini tidak pernah dibuat oleh pemuda secara tersusun, sistematik dan terperinci. Bermula dari idea catusan Presiden sendiri Pemuda Barisan Nasional telah mewujudkan makmal generasi muda atau BN Youth Lab untuk lebih memahami hati naluri anak muda Malaysia serta aspirasi, harapan dan kebimbangan mereka. Beberapa saranan telah dicetuskan dalam makmal ini yang merangkumi pelbagai aspek seperti perumahan, pendidikan, penjagaan anak-anak dan ibu bapa, gaji dan pendapatan, pinjaman PTPTN, pinjaman perniagaan dan harga barangan. Alhamdulillah, semasa pembentangan Belanjawan 2011, Perdana Menteri selaku Menteri Kewangan telah mengiktiraf suara anak muda negara yang dibawa oleh pemuda BN dengan memasukkan ke dalam Belanjawan beberapa cadangan penting dari makmal dan rasmi. Pertama, Skim rumah pertamaku bagi membantu golongan muda yang baru bekerja dan berpendapatan kurang daripada RM3,000 sebulan untuk memiliki rumah dengan lebih mudah. Kedua, penubuhan dana belia satu Malaysia bagi tujuan pembangunan generasi muda dan pelaksanaan program bercirikan semangat satu Malaysia dengan peruntukan 20 juta ringgit. Ketiga, Komitmen kerajaan ke arah gaji minimum melalui penubuhan majlis konsultasi gaji negara. Keempat, peruntukan dana 474 juta ringgit bagi meningkatkan kemahiran melalui pelbagai institusi latihan bagi golongan bukan siswazah seperti lepasan sekolah dan kelima, perluasan skop pelepasan cukai sedia ada bagi perbelanjaan menghantar ibu bapa Kepusat jagaan harian serta kos penjagaan mereka. Bahkan buat pertama kalinya dalam sejarah, inisiatif pemuda disebut dan diberikan pengiktirafan dalam ucapan belanjawan negara. Ini adalah sesuatu yang amat kita hargai. Yang lebih penting lagi, ramai anak-anak muda yang telah kita bantu melalui pelaksanaan dasar-dasar ini dalam isu gaji minimum. Lebih daripada 6 juta pekerja Majoritinya muda Majoritinya Melayu Akan diangkat martabatnya Dengan pendapatan yang lebih setimpal Manakala skim rumah pertama ku pula Memberi harapan dan juga peluang Kepada ramai orang muda Yang mungkin sebelum ini Tidak mampu memiliki rumah sendiri Saya telah dibanjiri Dengan ratusan pesanan penghargaan Di atas usaha pemuda yang telah menghadiahkan sesuatu yang istimewa kepada mereka generasi muda. Inilah dia perjuangan kita. Perjuangan sejati demi generasi muda. Pemuda sebagai hati naluri, wadah aspirasi, jurubicara dan juara kepada semua anak Malaysia. Selain itu, Pemuda Barisan Nasional juga telah menganjurkan rally Satu Malaysia yang berjaya menghimpunkan 15,000 anak muda berbilang kaum. Kita juga telah memulakan jelajah One Malaysia Jom yang bukan sahaja bertujuan menggabungkan penyertaan anak-anak muda dengan program-program bercirikan perpaduan bahkan akan menjelajah ke serata negara bagi membaik pulih ribuan rumah keluarga miskin. Suka juga saya umumkan bahawa gelombang gerak kerja pemuda yang seterusnya adalah bagi mengatasi masalah pengangguran di kalangan generasi muda. Kita tidak mahu pada ketika negara menuju ke arah status berpendapatan tinggi masih ramai yang masygul dan melarat kerana tiada pekerjaan. Untuk itu kita akan padukan agenda ini dengan pelbagai inisiatif yang meliputi perjuangan bagi skin insurance pengangguran generasi muda bagi mereka yang diberhentikan penumpuan ke arah latihan bagi meningkatkan kemahiran dan penganjuran ekspo kerjaya bagi menemukan antara majikan dan pencari pekerjaan dalam iltizam kita untuk menghayati dan menjuarai aspirasi orang muda kita juga telah mengusulkan supaya akta universiti dan college universiti 1971 dipindah bagi membolehkan mahasiswa mencuburkan diri dalam politik. Apa guna kita memukul canang bahawa orang muda adalah aset penting dan bakal pewaris kepimpinan negara jika hasrat mereka untuk diberikan kebebasan berpolitik kita kekal dan pandang seru. Sekali lagi saya bersyukur atas pendirian dan sikap terbuka Presiden yang setuju mempertimbangkan cadangan ini. Pemuda Pemuda bukan hanya mahu memberikan ruang kepada golongan cerdik pandai untuk menyumbang melalui politik Tetapi lebih dari itu mengiktiraf dan memartabatkan golongan ini